Ayuh keluarga Malaysia, kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. Umpama selembar benang dikait, ditenun dan dijalin, akhirnya menjadi kain yang sempurna, indah. Oh, astaga. Makcik berapa ni? Satu? RM2 satu. Makcik ni lah bagi semua ni lah. Ya, bagi semua. Ya. Selalu makcik berjual habis juga. Selalu berjual habis juga. Oh. Kadang-kadang paling banyak berapa makcik dapat dalam satu hari? Oh. Oh. Sendiri minyak kan makcik? Oh, makcik minyak sendiri pisang nih. Semua sama harga makcik ini pun RM2? Oh. Oh, bagi semua makcik ya, semua. Jadi makcik kira berapa? Berapa jauh makcik sorong troli ini? Berapa jauh? Jauh juga? Oh, berapa menit? Setengah jam. Oh. Oh, ini sejak kerja makcik.
Oh, anak makcik. Oh, suami. Macam mana sekarang makcik? Pendapatan okey juga? Beli-belilah. Untuk makan ya makcik ya? Makan boleh lah. Belilah makcik balik awal nih makcik. Memang sendiri satu orang saya berjual makcik? Oh, syukurlah jumpa makcik hari ini kan. Tak apalah makcik, yang penting cari rezeki yang halal kan makcik kan. Iya betul. Berkat kan. Janji kita kuat usaha makcik kan. Mesti ada rezeki Tuhan bagi makcik. Nanti makcik kira berapa semua. Banyak bos. Terima kasih makcik. Berapa semua makcik? Berapa? 40 ngam. Ini makcik ada lebih sedikit. Napa makcik? Itu rezeki. Rezeki makcik itu. Makcik doakan saya makcik ya. Ya, doakan saya makcik, nanti ada rezeki kita jumpa lagi ya. Ya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji. Rezeki sehat selalu ah. Ya. Semoga Tuhan bagi kebaikan buat makcik keluarga, makcik. Teruskan. Terima kasih makcik. Teruskan usaha makcik ya, makcik. Ya, doa-doa makcik ya. Orang yang baik macam makcik mesti Tuhan sayang, Dia bagi rezeki ya makcik. Ya. Makcik kena terus kuat makcik ya. Ya, banyak doa apa semua. Ya. Terima kasih makcik, jumpa lagi. Ya. Hati-hati balik makcik ya. Terima kasih makcik. Ya, terima kasih makcik. Selalu menyertai, Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus. Oke, selamat pagi, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia kepada para pengikut media sosial Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Bertemu lagi kita pada hari ini dalam segmen Influencer at Japan Sabah. Dan untuk pengetahuan anda semua, sebelum kita ke sesi yang selanjutnya, jangan lupa share dan juga like Facebook Jabatan Penerangan dan share ramai-ramai supaya lebih ramai yang mengikuti segmen live kita bersama dengan influencer jemputan kita pada pagi ini. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, segmen yang akan kita bawakan pada kali ini, kita pasti pernah mendengar mengenai misi bantuan kemasyarakatan ataupun misi kemanusiaan. Jadi untuk menyelami nasib insan-insan yang memerlukan pertolongan seperti yang kekurangan dari segi seperti orang kurang upaya dan juga orang-orang yang susah yang memerlukan satu pengorbanan dan juga memerlukan hati nurani kita untuk melaksanakan misi kemanusiaan ini. Jadi saya percaya setiap daripada kita pasti memiliki kelebihan ini dan tidak semua insan terpilih mampu melaksanakan tugas ini dengan sepenuh hati. Dan untuk segmen pada kali ini kita membawakan seorang aktivis muda yang berjiwa mulia dan juga telah melakukan pelbagai misi kemasyarakatan untuk membantu mereka yang kurang berkemampuan di luar sana. Baiklah, untuk kali ini kita bawakan saudara Adrian Eddy. Selamat pagi. Terima kasih pada Jabatan Penerangan sebab jemput Eddy untuk hari ini, keluarga influencer kan. So, nama sekali diperkenalkan diri dulu lah kan. So, nama Eddy, Adrian Eddy. Eddy asal daripada Papar, anak kedua daripada 4 adik-beradik. Adik-beradik. Eddy dulu bersekolah di SMK Majakir, Papar. Lepas tu pergi SMK Datuk Juntin di Pelampang. So, 2 sekolah tu lah. So, Eddy tahun ni umur 25 tahun. 25 tahun. Okey, jadi adakah Eddy ni masih bujang lagi? Masih bujang lagi. Peminat Eddy di sana nanti yang akan menyaksikan live ini, saya percaya mereka pasti nanti detik-detik ini untuk mengetahui adakah kita punya influencer pada pagi ini sudah dimiliki ataupun belum. Tetapi pemandangan Eddy mengatakan dia masih bujang. Jadi boleh minta nombor telefon, tinggalkan nombor telefon anda di ruang komen untuk Eddy membalas sekiranya dia berminat dengan anda semua. Okey, gurau sahaja dan okey, baiklah Eddy.
setelah kita berkenal-kenalan dengan Eddie, saya percaya Eddie pasti mempunyai ramai pengikut di luar sana dan pasti ramai yang sudah mengenali personality Eddie, ada mungkin secara dekat ataupun mungkin ada yang peminat-peminat juga yang ingin mengetahui secara mendalam mengenai misi-misi bantuan yang telah Eddie laksanakan sebelum ini. Justeru apa kata kita Eddie kongsikan dengan pengikut-pengikut semua mengenai pengalaman sepanjang pengalaman Eddie lah untuk menjayakan misi ini. Ya, so Edi mulakan misi bantuannya daripada tahu lagi masa kita punya PKP fase pertama tu kan. Okay. So apa yang Edi bercakap yang Edi yang sebelum ni bukanlah yang sekarang ni lah, sebab sebelum ni kan mungkin Edi pun kadang mau sedekah pun susah juga kan, tapi bila masa kita punya negara tu kena landa COVID tu kan, PKP kan banyak masa di rumah kan, banyak masa di rumah, so time tu ramai juga lah yang message Eddie di Facebook, di Instagram, minta bantuan susu lah, bantuan beras lah kan. So Eddie pun terfikir, dia bilang, kenapa orang ni minta sama saya? Saya ni bukannya macam orang yang bagi bantuan kan? Rasa macam ya, tapi ada time tu ada juga lah bagi juga, tapi time tu Eddie guna duit dia sendiri kan. So Eddie time tu pun risau juga mau post sebab takut orang menunjuk lah apa kan. Itu masih belum kita, Eddie masa tu masih belum buat apalah masa tu misi. Dan tu macam masih sendiri je lah kan, diam-diam je lah. So lepas tu sebenarnya ada kisah satu orang budak ni, saat yang PKP tu dia pun buat free review story di Instagram kan. So siapa-siapa yang time tu peniaga kecil yang mau kasih orang perniagaan tu, dia bagi free lah. Okay. So ada satu detik ni budak tu daripada Johor kan, dia DM Eddie, dia bilang dia tanya lah berapa Eddie charge untuk review kan. So lepas tu dia bilang, saya sebenarnya abang Firmi terkesana pasal COVID ni, bapak kena buang kerja pasal COVID ni kan, kerja kilang, driver lori kan. So mama saya di rumah aja, so saya buat bisnes ni untuk bantu family lah. Tapi itulah bila dia nampaknya main conversation sama Eddie tu kan, rasa macam ada something lah budak ni kan. Dia sebenarnya susah, tapi dia nak mau begitu yang dia susah, dia still mau usaha lah kan. So tentu bagi free dia review, lepas tu bagi sikit belanja untuk beli makanan barang rumah lah kan. So dia bilang dia pun dah sangka juga hari tu dia dapat jumpa Eddie, dia DM lah kan. Eddie balas dia chat, lepas tu bantu dia macam ni. Sebenarnya Eddie bantu tu sikit je, tapi mungkin yalah kadang bagi kita kecil, tapi bagi yang memerlukan tu sangatlah besar kan. So itu kira macam Eddie punya detik permulaan lah Eddie buat misi bantuan. Lepas tu bila Eddie post Eddie punya conversation dengan budak tu kan, Eddie niat sebenarnya mau bagi kira macam awareness lah untuk orang ramai supaya dia tahu yang time-time tu ramai orang yang susah sebenarnya kan. Then post tu ramai orang komen, orang beritahu Eddie why not buat lah macam tabung dana untuk bantu orang time COVID ni, dia bilang. So dari situlah start sampailah sekarang. Jadi bermakna dari starting daripada pengalaman tersebut dan menjadi tercetusnya idea untuk terus melaksanakan misi-misi dari seterus, dari peringkat pertama, kedua, ketiga dan sehingga kini ada berapa banyak misi yang telah Eddie lakukan untuk membantu masyarakat di luar sana yang memerlukan perhatian dan pertolongan. Ya, sebenarnya yang pas jadi yang Eddie start buat tabung dana tu kan. Eddie sebenarnya bukannya terus buat misi ni tau, Eddie buat food bank. Food bank di Sabah kan, tentu dia ada buat 2 food bank. Food bank tu juga lah, bila macam mana kan food bank tu kan, Eddie tengok kan time COVID tu, setiap hari Eddie akan top up makanan di situ, di almari tu kan. Ada beras, gula, tepung semua kan. So jam 7 pagi akan top up, biasa jam 7.30, 7.15 gitu, habis lah. So food bank tu Eddie buat dalam dekat lebih 5 bulan juga lah. Jadi food bank tu di mana? Di mana kena buat? Peminat Eddie mungkin ingin tahu di manakah food bank tu. Food bank tu dibuat di daerah Nanam sama daerah Magatal. Ya. Jadi ada pihak-pihak yang menjagalah. Ya betul. Betul. So itulah yang food bank tu, dari situ pun Eddie dapat nampak ramai orang lain susah. Ada yang sanggup jalan naik van kan, naik van dari Penampang mau pergi Nanam, mau ambil setakat ya lah. Eddie pun tentu bagi limit juga, satu orang boleh ambil 4 item ya kan. So bayangkan lah, orang sanggup datang dari jauh, dari Penampang pergi Nanam, semata-mata mau ambil makanan tu ya, pasal sikit dia pun kan bagi kita kan. So dah sampai habis dah makanan. So tentu memang sedih juga lah, sebab orang pun tentu memang kena buang kerja apa semua kan. Bank tu pun juga dapat
Edi pun syukur dia lepas Edi berfuding tuh ramai orang juga berfuding di Sabah nih kan. So itulah macam benda-benda baik nih kita kena terus buat, sebab lagi ramai lagi buat, lagi ramai lagi orang akan dapat dibantu kan. Memberikan inspirasi kepada orang ramai kan. Betul. Jadi bila ada seseorang, contoh Edi orang pertama yang melaksanakan dan kemungkinan ia akan menarik lebih perhatian daripada orang-orang masyarakat di sekeliling. Betul. Okey. Jadi baiklah Edi, bagaimana pula kita sedia maklum bahawa setiap kejayaan dalam diri kita ataupun kejayaan yang kita peroleh pasti ada tulang belakang di sebalik yang menyokong untuk kita berjaya dalam apa jua bidang yang kita ceburi. Dan saya percaya bagi Edi juga pasti ada sumber inspirasi yang memberi galakan, yang memberi dorongan untuk terus menjayakan misi ini supaya terus menjadi inspirasi kepada seluruh masyarakat. Jadi siapakah sumber inspirasi Edi? Kalau cakap pasal sumber inspirasi ini, dia lah time COVID tu kan kan, di rumah tengok dia berapa kan, tengok video Ustaz Ibit Liu, dia pergi sana sini bantu orang kan, terus macam tiba-tiba terdetik-detik, aku pun membuat lah macam dia ni kan, walaupun mungkin dah lah buat macam besar macam dia kan, tapi video-video dia, gambar-gambar dia, macam dia titik-titik dia lah untuk buat benda tu. So Edi pun niat, nanti kalau aku buat ni, aku pun membuat juga video lah supaya bila orang nampak, orang pun akan ikut apa yang kita buat kan. So bila orang apa yang kita buat, dan lagi ramai yang buat, lagi bagus kan. So kalau pasal inspirasi ini, Ustaz Edi Liu kira Edi punya inspirasi yang sangat besar lah untuk Edi buat misi bantuan ni. Edi boleh cakap, kalau mungkin dia tidak post video apa semua, Edi pun akan buat benda ni juga sebenarnya. Jadi daripada inspirasi itu dia memberikan galakan kepada Edi untuk terus mencari idea lebih baharu lagi lah kan. Selepas itu mungkin Edi pergi mencari-cari sumber-sumber daripada dia ataupun mendapat sumber-sumber daripada masyarakat luar. Sebab kadang macam misi bantuan Edi kan, Edi punya juga lah ambil reference dari dia. Contoh macam bila dia bantu pemandu bersekolah kan, pemandu teksi, macam dia bantu budak-budak sekolah pergi bagi barang-barang sekolah kan. So Edi banyak juga tengok video dia, buat macam ni. So itulah bila macam kita buat baik ni, bila orang tiru tu kan, dia bukannya kira macam kita mau berlawan sama dia, bukan. Cuma kita pun mau buat kebaikan dia juga kan. Kita pun mau ikut macam dia buat juga. Sebab kita pun punya buat benda baik juga kan. Sebab saya pun percaya kalau kita melakukan kebaikan, kita pasti akan dibalas dengan kebaikan juga. Jadi dia juga sebenarnya selaras ya, tuan-tuan dan puan-puan, dia juga selaras dengan pendekatan gagasan aspirasi keluarga Malaysia yang dibawakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, di mana 3 teras utama yang perlu kita fikirkan, yang kita perlu sematkan ke dalam jiwa kita, iaitu keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Dan saya rasa misi kemanusiaan dan kemasyarakatan kali ini juga ada kaitan dengan ketiga-tiga teras utama ini. Jadi saya percaya, dan untuk Edi, saya percaya juga pasti ada tulang belakang selain Edi yang bersendirian menjayakan misi ini. Saya percaya pasti ada yang menyokong ataupun kru yang membantu Edi untuk melaksanakan misi ini. Boleh Edi kongsikan siapakah individu-individu yang terlibat dalam menjayakan misi ini? Ya, sebenarnya tulang belakang. Edi selalu cakap, orang kan cakap, Edi kau ni hebat lah, pergi sana sini kan, pergi masuk kampung apa semua. Tapi Edi selalu ingatkan yang Edi buat benda ni bukannya berserangan. Sebenarnya orang yang doakan, orang yang selalu sumbang dana tu, diorang lah hero sebenar. Edi anggap Edi cuma kira macam orang tengah lah untuk sampaikan ramai sumbangan. So Edi kalau mau pergi sendiri, pakai Edi media sendiri, memang Edi tak mampu kan. So macam Edi punya tim pun semua pun memang kira macam tulang belakang Edi lah. Sebab setiap misi, diorang kan ada. Diorang tidak, misi nak berjalan kan. Sebab tu orang cakap, itulah bila orang cakap kau ni hebat, kau ni boleh pergi sana sini kan, Edi bukan. Sebenarnya yang hebat diorang semua lah, yang selalu doakan, berkat doa diorang semua sampailah Edi ke hari ni bantu orang. So usaha ni bukan usaha Edi seorang diri, usaha ramai orang-orang yang selalu doakan. Setiap kali Edi post gambar, video, diorang doakan apa semua, diorang lah sebenarnya yang berkat doa diorang semua, Edi sampai ke hari ni bantu orang susah. Jadi ya tuan-tuan dan puan-puan, demikianlah tadi mengenai siapa yang menjadi tulang belakang kekuatan Edi untuk melaksanakan misi ini, dan anda semua adalah hero yang membantu Edi untuk terus melaksanakan misi yang mulia ini. Dan ya Edi, apa pula pengalaman
pengalaman manis yang telah Edi lalui sepanjang melakukan misi ini bersama-sama dengan kru Edi. Boleh kongsikan? Kita pindah mungkin peminat-peminat Edi ingin mengetahui. Kalau pengalaman manis tuh banyak juga lah kan, tapi sedih pun banyak juga. Tapi kalau tanya yang manis nih, ada satu rumah EDPG di Beaufort kan. Tentu tahun ini juga lah kan, untuk pergi ke rumah orang tuh kena naik bot lalu Sungai Padas kan, ke seberangan. Tentu risau juga, ada boyak sungai itu kan, takut dia naik bot tuh kan. So, sampai ke rumah orang tu tentu baru lepas banjir tu kan. Lumpur sampai dekat atas buku lali tentu kan. So tentu tengok ni jauh rumah ni mau pergi kan. Masa tu pergi dengan tim lah. Pergi dengan tim 4-5 orang macam tu naik bot kan. Itu jalan untuk ke rumah orang sampai di macam kira macam di JT lah kan. Sampai jalan untuk ke rumah orang tu mungkin dalam 10 km juga lah. Jauh juga dengan berlumpur lah kan. Pasal kayam tu, pasti kayam tinggi misi ni kan. Istilah ini kira macam satu cabaran juga lah. Baru ni sudah pakai yang pergi misi kan. Dan jalan-jalan di rumah orang. Saya tentu di bawah telefon untuk ada orang di belakang ini. Orang punya video viral di Facebook. Orang tentu orang belajar online di atas sampan tem banjir tu untuk orang cari lain tu kan. So Edi pun tanya mama ada apa yang orang perlukan kan. Recep orang nila perlukan handphone sebab orang belajar sekarang guna handphone mama orang kan. Handphone itu pun memang sudah uzur kan. Kira macam datang lama salah. Dan sampai di rumah orang tu bagi telefon, bagi buku apa semua kan. So itu lepas tu bila tahun ni nasib Edi, tiba-tiba kan budak tu ada satu nombor chat Edi kan di WhatsApp kan. Dia chat tiba-tiba, selamat pagi Abang Edi. Siapa budak ni kan? Gambar profil pun tiada kan. Heranlah siapa ni kan. Lepas tu bila dia tanya Abang Edi, saya ni Edi pun lupa nama dia siapa. Terus dia bilang Abang Edi ingat lagi kah yang hari tu yang Abang Edi kakek yang pergi rumah saya antar telepon tu. Saya lah apa ni yang WhatsApp abang ni. Sebenarnya hari ni saya dapat anugerah di sekolah dia bilang. Jadi itulah Abang Edi terima kasih lah sebab bagi hari tu kami handphone untuk kami belajar. Dan tentu dia rasa macam macam tersentuh lah kan. Kita pun sebenarnya bila kita bantu orang ni kita pun tidak juga minta orang tu ingat kita, tapi bila orang ingat kita tu kan, macam orang cari kita balik, orang WhatsApp kita terima kasih apa semua, rasa macam tersentuh juga lah kan. Sebab tentu dia beritahu nanti bila kamu besar kamu lah harapan ibu bapa kamu kan. Mungkin sekarang kamu hidup mungkin ada kurang senang, tapi bila besar nanti kamu lah harapan ibu bapa kamu kan. Jadi orang yang baik, orang yang hebat kan. So rasa tentu rasa terharu juga lah sebab cara dia WhatsApp tu kira macam dia rasa macam turutan budi lah nampak kan. Rasa macam dia bagi penghargaan kan. dengan usaha Ya. Sebab kita pun dah yang minta orang bagi kita kan. Sebab kita buat tu semua sebab dasar kemanusiaan kan. So itu kira antara pengalaman yang manis juga lah. Manis ya. Yang sukar untuk dilupakan. Sukar dilupakan. Sebenarnya banyak lagi sebenarnya. Macam setiap rumah EDPG, setiap program yang dia buat semua ada kisah orang yang tersendiri lah. Kisah kehidupan orang ada yang sedih, ada kebanyakan dia sedih lah, orang memerlukan kan. Itulah kita pun kadang senang cakap, suruh bagi orang semangat. Uncle, auntie mesti kuat ni semua hujan. Tapi sebenarnya kita tidak di tempat orang pun, kita nak rasa apa yang orang rasa kan. Kita senang cakap suruh orang kuat, tapi orang yang melalui semua tu kan. Saya percaya juga setiap misi yang Edi lakukan pun sebenarnya adalah satu pengalaman yang manis. Betul. Satu memori yang akan disimpan sehingga bila-bila dan orang lain pun akan kenang juga jasa Edi itu. Dan untuk Edi. Dan apa pula cabaran yang Edi hadapi sepanjang menjayakan misi ini? Pasti sahaja ada kekangan-kekangan. Mungkin salah satu kekangan daripada segi keuangan, mungkin daripada tenaga, dan mungkin juga kekangan daripada diri Edi sendiri. Mungkin Edi masa itu tidak sehat ataupun kekangan-kekangan lain yang boleh mengganggu, yang menjadi cabaran lah kepada Edi. Kalau pasal cabaran yang selalu lah yang Edi sama tim hadapi kan. Kadang macam mau pergi ke macam rumah-rumah macam yang di pedalaman kan. Kadang jalan pun ada yang dah bagus kan. So itu pun kira macam cabaran juga lah sebab kadang macam jauh mau pergi rumah orang kan. So masa tu pun memang banyak buang situ kan. Sebenarnya rumah tu dekat tapi oleh kerana dia punya infrastruktur jalan so dia memerlukan
logistik ataupun kenderaan yang boleh memasuki kita akses ke dalam tempat tu lah. Betul. Cabaran Itu kira antara cabaran yang selalu dihadapi sama tim juga lah. Selain itu, tidak juga lah Mel. Itulah selalu kadang masa, kadang ada juga pernah macam pergi satu daerah kan gitu kan. Misi itu nggak sempat habis hari itu. So kira rasa macam kecewa juga lah, sebab ada orang mungkin sudah tunggu kita di rumah tapi kita nggak sempat pergi rumah doang kan. Itu juga masa dengan nilai macam jarak perjalanan itu kira macam satu cabaran yang besar juga lah Mel. Ya, itu cabaran yang ya masa dengan jarak perjalanan itu. jadi ada cabaran itu kadang-kadang dia mematahkan semangat Eddie ataupun dia semakin lagi menggalakkan Eddie lagi ataupun macam mana? So kalau macam Minat Eddie ingin mengetahui mungkin lah. kalau macam jarak yang macam jalan truk kan, ini selalu lah begitu apa dimetin kan, bilang gini lah saya bilang, jalan pergi rumah dorang ni memang orang cakap teruk apa semua kan, tapi sebenarnya kan kita pun dah tahu bila kita sampai situ kan, mungkin kita ni sudah ni lah dorang ada di doa supaya orang membantu dorang kan, mungkin kita ni Tuhan jawab doa dorang melalui kita kan, so kita kira Tuhan amanahkan untuk bantu dorang, so nanti bila kita sampai rumah dorang kita niatlah supaya buat orang tersenyum apa semua kan. So ini semua biasa lah kan, apa-apa kita berjuang ini semua ada cabaran ujian kan. Tapi bila sampai di modern tu rasa akan kepuasan dengan kaki ayam apa semua kan. Tapi rasa puas juga dapat nampak orang tersenyum ya. Macam rasa hati itu macam sebab lah juga. Ya. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan cabaran yang dihadapi oleh Eddie sepanjang melaksanakan misi kemanusiaan ataupun misi kemasyarakatan ini. Bukan mudah sebenarnya sekiranya kita tidak kuat dan fizikal kita tidak kukuh untuk kita melakukan apa jua kerja yang boleh mendatangkan hasil bukan sahaja kepada kita tetapi juga kepada seluruh masyarakat yang memerlukan pertolongan, yang memerlukan kemurnian hati kita sendiri. Dan sekiranya kita sudah bersedia, saya percaya kita pasti akan dapat melaksanakan misi ini dengan bantuan dan juga doa-doa daripada masyarakat sekeliling. Ya, ini kita teruskan dengan soalan yang seterusnya dan kita tahu sekarang mengenai kebangkitan media sosial ini dalam melahirkan ramai influencer khususnya di negeri Sabah ini, di negeri Bawah Melayu ini juga kita melihat kebanjiran aktivis-aktivis muda dan yang semakin popular sekarang seperti Facebook dia menjadi mendapat followers yang ramai, Instagram, TikTok dan boleh Eddie kongsikan sedikit perasaan Eddie mengenai perasaan memiliki ramai followers terutama dalam Facebook. Ya sebenarnya macam pengikut di Facebook, Instagram semua ni bagi Eddie dia cuma angka ya lah. Tapi cuma angka ya kan, nak kisah kita ada berapa juta follower ke apa kan. Tapi apa yang kita boleh sebar untuk jadi ikutan bagi kita punya follower kan. Jadi media sosial ni itulah, bila kita gunakan ke arah kebaikan maka baiklah, bila kita guna ke arah yang tidak baik maka tidak baiklah kan. So kita pun macam Eddie kan sendiri kan, Eddie niat kan, okey contohlah Eddie ada 5,000 kawan di Facebook kan, friends kan. Kalau Eddie ada post video misi bantuan tu dalam 5,000 tu, dalam satu atau dua orang pun yang terdekat untuk buat misi bantuan tu, Eddie pun rasa macam kira bersyukur lah. Sebab ialah kita kena niat sentiasa untuk teruskan sebar kebaikan. Sebab kita nak tahu kan di antara yang mungkin kita main follower tu, kita nak tahu siapa yang mungkin akan terbuka hati untuk buat benda tu juga kan. Tapi dia akan menggalakkan lebih ramai lagi aktivis-aktivis yang dilahirkan lah. So kalau macam bila dia buat kebaikan, orang lain ikut, so pahala tu akan terus mengalir kan. So itulah sebenarnya Eddie pun kalau macam orang cakap, Eddie kau okey lah ramai pengikut apa semua, bagi Eddie dia tidak kisah pun kita ramai pengikut ke apa sikit ya kan. Mungkin orang yang sikit pengikut tu yang mungkin dia post, contohlah dia pergi bagi bantuan, dia post mungkin 2-3 like saja dia punya post, mungkin akan lebih mudah dapat rasa ikhlas tu kan. Sebab bila macam ramai pengikut ni, bila kita post orang ramai akan komen apa semua, kita nanti tahu juga kan, Eddie pun sentiasa yang akan ready supaya jangan terlalu macam bila orang puji kan, jangan terlalu jangan terlalu kita kena niatkan niat kita yang pertama, kita niat untuk semuanya untuk bantu orang susah kan. Biasalah manusia memanglah dia berubah, hari ini dia akan puji kita, besok mungkin dia juga orang yang akan mungkin buat bagus sama kita kan. So satu aja Eddie niat dalam dunia ni
kita buat kebaikan, kita bantu orang susah nih, satu aja supaya Tuhan sayang kita, cukup sudah sebenarnya. Nah, janganlah kita hidup dengan pujian manusia, hidup untuk manusia sanjung. Ya. Bagaimana pula dengan platform-platform lain selain Facebook? Apalagi medium media sosial yang Eddie gunakan untuk Eddie kongsikan mengenai objektif misi bantuan ini? Okay, selain Facebook, Eddie guna Instagram dengan sekarang ini TikTok lah kan. TikTok pun sekarang pun memang ramai orang pakai kan. TikTok. Terutama dalam kalangan orang-orang muda, saya percaya TikTok ini menjadi tren pada masa ini. Tapi itulah kan, apapun yang kita buat, media sosial apapun, kalau boleh kita guna ke arah kebaikan kan. Kita konsumsi kebaikan supaya orang pun dapat ikut apa yang kita buat kan. Itu je sebenarnya niat sebenarnya. Jadi pernahkah Eddie suatu ketika Eddie mungkin berjalan-jalan, shopping, lepas tu tiba-tiba ada orang tegur Eddie, itu kan Eddie, adakah peminat yang bertegur terus secara terus bertemu dengan Eddie, yang Eddie tidak pernah kenal tetapi mereka ni sebenarnya followers setia Eddie dalam media sosial? Pernah bertemu dengan mereka? Ada juga baru je kemarin pergi beli kacang di Kudat kan. So tengah pilih kacang kan. Dan anti yang jaga tu kan, dia tengok baju, dia bilang, si macam pernah nampak baju ni di Facebook, dia bilang. Kamu tu kan yang selalu pergi keluar orang kan? Ya nanti kami baru balik sini. Ya itulah, saya selalu tengok kamu punya video tu kadang-kadang, saya tengok sama anak saya kadang, sedih juga kan sebab ramai lagi orang yang susah di sana kan. So, bila jadi macam tu, rasa fikir, yalah rasa macam anti ni, walaupun dia bilang dia tak mampu mau mungkin bantu, tapi dia mampu bantu dari segi doa aja. So itulah kadang bila kita jumpa orang yang kita pun dah kenal sebenarnya kan, tapi orang lah yang selalu sokong kita apa yang kita buat kan. So bersyukur, Eddie pun bersyukur juga sangat-sangat sebab ramai orang yang sokong apa yang Eddie buat ni sampai ada ke hari ni kan. Tanpa orang semua pun Eddie pun terus tentu Eddie pun akan dapat sampai bantu orang ke hari ni lah. Eddie pun bersyukur sangat sebab dikelilingi oleh ramai orang yang baik-baik macam orang semua. Dan kemungkinan saya pun mungkin akan menjadi followers Eddie selepas ini. Sebenarnya saya juga mengikuti Eddie semasa tu Eddie sedang melakukan aktiviti kemasyarakatan di daerah Keningau. Keningau. Masa tu dengan seorang pakcik tua yang berada di bus stop. Itu di bus stop tu. Masih. Masa tu saya dapat Eddie hulurkan bantuan bagi dia bantal, bagi tilam di bus stop. Lepas tu Eddie potong rambut dia. Dan saya tertarik juga dengan sebenarnya slogan dan juga frasa yang dibawakan oleh Eddie, iaitu jika kita rasa susah, ada lagi yang lebih susah daripada kita. Dan jadinya sebenarnya saya juga terkesan dengan ayat itu dan saya rasa dia sangat mendalam, meninggalkan kesan yang begitu mendalam ke dalam jiwa saya. Dan saya percaya Eddie juga begitu. Begitu juga dengan penonton-penonton yang lain di sana. Jadi kepada penonton semua di sana, jangan lupa like dan share live ini, dan bukan selalu kita bersama-sama dengan influencer kita pada pagi ini. Baiklah, kita teruskan lagi. Jadi bagaimana pula dengan komen-komen negatif? Setiap yang kita lakukan pasti ada sahaja kritikan daripada masyarakat. Mungkin bukan seluruh, tetapi kita ada segelintir yang mungkin tidak berpuas hati ataupun yang memberi komen-komen negatif. Macam mana Eddie handle benda-benda seperti ini? Kalau dari awal lagi dibuat misi bantuan ni, Eddie pun memang sudah bersedia lah. Memang akan ada juga orang yang tidak suka apa kita buat kan. Kita buat baik, orang pun tidak suka. Apalagi kita buat benda yang dah bagus kan. Bagi Eddie macam komen-komen negatif semua tu biasalah sebab kita pun lari daripada orang dah suka kita apa semua kan. Tapi bagi Eddie, orang macam mana pun orang komen negatif apa semua, kita kena terus juga lah buat benda yang kita buat tu. Janji kita buat benda tu bukan benda dah bagus, benda kebaikan yang boleh bagi manfaat semua orang lain. Sebab tu Eddie niat nak kisahlah apa juga orang cakap, orang marah ke, orang kecam ke, orang maki ke kan, Eddie kena teruskan juga buat misi ni sebab bagi Eddie ini semua mungkin amanah daripada Tuhan untuk Eddie buat misi ni kan. So Eddie kena teruskan misi ni sampailah ke nafas yang terakhir lah. Sebab orang-orang susah ni akan sentiasa ada kan. Lagi-lagi time sekarang ni COVID kan, lagi ramai orang terkesan juga kan. So Eddie pun harap ramai juga orang yang akan
buat benda ni juga yang dan mungkin boleh buat lebih baik daripada apa yang dibuat sekarang ni lah. Ya. Adakah Eddie ada perasaan yang seperti contoh lah, Hmm. Eddie sudah membantu orang tu, Hmm. tapi setelah Eddie kembali ke rumah dan kemudian Eddie merasakan macam Hmm. masih ada sesuatu yang masih belum terlaksana. Seperti contoh kita memikirkan Eddie membantu seorang wanita tua yang tidak dapat bangun. Okey. Lepas tu bila Eddie sudah selesaikan tanggungjawab dengan memberi bantuan Okey. pada hari itu. Kemudian pada hari seterusnya tiba-tiba Eddie merasakan, Eddie berfikir macam mana keadaan dia di rumah, macam mana keadaan dia selepas ini. Adakah macam mana Eddie tangani perasaan itu? Sebab saya percaya dia pasti akan meninggalkan dalam perasaan itu dalam jiwa kita. Okey, itulah sejak Eddie buat misi bantuan ni kan, Eddie kadang-kadang sebelum tidur pun fikir orang yang susah. Bangun tidur pun fikir macam mana orang ni mau makan apa semua kan. Kadang dengar kisah orang orang pun macam mana orang mau makan hari ni. Adakah dia beras, adakah susu untuk anak dia apa semua kan. Rasa itulah bila sejak Eddie buat misi bantuan ni selalu terfikir benda-benda macam tu. Nak kira lah masa time on the way mau pergi misi pun kan, macam sebelum ni mungkin macam pergi mana-mana tidur dalam kereta kan. Tapi bila sekarang ni kalau macam mau pergi misi ni sentiasa Eddie ingat tengok tepi jalan apa semua, mau tahu ada rumah yang memerlukan apa semua kan. Itulah pernah jugalah macam perasaan macam bila sudah bantu orang ni rasa macam ada something lagi yang aku perlu bantu dia ni tau. Macam kemarin tu kan dia pergi rumah yang di Kudat tu kan, pergi hadiahkan orang zinc, hadiahkan orang peti ais kan. So tapi yang kemarin tu kira macam ni lah, tampak di rumah dia memang betul sedih lah. Tapi jadi bagi Eddie apa yang Eddie bantu tu mungkin sikit dia, tapi orang betul hargai sebab mungkin besar bagi orang kan. Macam yang kemarin tu abang tu dia nak mampu mau kasih sekolah anak dia mau masuk pergi sekolah tahfiz, tapi nak mampu. So Eddie pun bayangkan macam mana lah kan budak tu mau sekolah tapi dah mampu bapa dia mau kasih sekolah kan. So yang tu memang napala pakcik Eddie bilang kan, anak pakcik mau pergi masuk tahfiz, biarlah Eddie bayar dia punya iuran semua lah kan. Janji nanti bila dia besar dia jadi orang hebat, orang yang dapat bantu pakcik pula kan. So kita bayang lah macam budak tu mau sekolah tapi nak mampu mau sekolah. Macam sayang lah dia memang masa muda dia kan. Atau kita pun atau orang menasib mungkin nanti besar dia jadi orang yang hebat ke, orang yang boleh bantu lagi ramai orang susah kan. Dan bagaimana pula dari sumber-sumber untuk Eddie menjayakan misi ini? Contoh, jika Eddie ingin melaksanakan misi ini sebab yang saya dipahami, Eddie melakukan misi ini di seluruh daerah. Jadi macam mana Eddie mendapat sumber? Contoh, Eddie tahu di kawasan itu ada orang yang kurang berkemampuan untuk mendapatkan bantuan. Macam mana Eddie boleh mendapat akses maklumat mengenai kawasan ataupun individu terbabit? Ya, kebanyakan kalau macam dorang punya detail orang yang susah ni kan. Kerana Eddie selalu cari orang-orang kampung situ lah. Memang yang tinggal di kampung situ lah untuk macam dia tanyakan, untuk daerah ni Eddie mau dalam 15 orang lah, 15 keluarga lah. Macam campur-campur lah, OKU kah, warga emas kah, ibu tunggal lah kan. Selain itu juga macam sekarang di Facebook pun ramai juga ada orang post kasih viral orang yang susah kan. Dari itu pun Eddie dapat info juga. Dari TikTok pun pernah juga sekali Eddie dapat Eddie yang time bila Eddie pun lupa. So TikTok pun sekarang pun banyak juga orang post-post yang macam video orang susah kan. Dari situ pun Eddie pernah dapat detail juga lah orang yang susah. Dan selebihnya jika melalui media sosial, saya percaya kita perlu mendapatkan kesahihan dahulu sebelum kita melaksanakan misi bantuan tersebut kan? Betul. Eddie pun ada macam Eddie mau pergi bantu keluarga tu pun memang Eddie akan tanya dulu lah di media detail apa semua kan. Berapa orang anak, kerja apa semua kan. Yang itu penting lah sebelum kita bantu kan. Okay, kepada tuan-tuan dan puan-puan, jangan tinggalkan kami lagi. Teruskan bersama-sama dengan kami. Like, share dan juga komen Facebook Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Jangan lepaskan peluang untuk bersama-sama dengan influencer kita, Adrian Eddie, seorang aktivis muda yang masih bujang. Okey, baiklah Eddie, bagaimana pula dengan saranan ataupun tips Eddie kepada para belia yang mungkin
mahu menjadi seperti Eddie? Boleh Eddie kongsikan sedikit dengan pengikut-pengikut Eddie di luar sana? Ya, kalau mungkin tak kisahlah dia belia kan, mungkin bukan belia kan. Jadi bila ada macam niat untuk bantu orang susah, untuk buat kebaikan itu teruskanlah. Sebab bukan semua orang mampu buat kan. Macam yang dipikir selalu kan, bila kita dapat peluang untuk buat kebaikan ni, kita adalah orang yang paling beruntung di dunia ni. Contohlah kita ambil situasi kan, situasi ada satu orang pengemis tu di tepi jalan. Simpanlah dalam satu hari itu ada 50 orang gitu lalu depannya. So antara 50 orang tu kita antara satu orang yang terpilih dan terbuka hati untuk bantu pengemis tu. Bayangkan lah 50 orang tu kita satu orang saya yang kira macam terbuka hati untuk bantu ya kan. So kita inilah kita akan rasa beruntung bila kita dapat peluang untuk buat kebaikan tu. Jadi itulah bila macam siapa-siapa pun di sana yang mungkin ada niat untuk buat kebaikan, teruskan buat kebaikan, jangan risaulah. Mungkin kita punya pemberian tu kecil kah, besar kah kan, tapi besar bagi yang memerlukan tu. Teruskan buat kebaikan, jangan pernah berhenti tu buat kebaikan lah sampailah bila-bila. Sebab kita hidup di dunia ni sekejap saja. Mungkin macam Eddie hari ni boleh lagi pergi antar bantuan sana sini kan, tapi esok rusak belum tentu dia masih ada di dunia ni kan. So kita kena tinggalkan kebaikan di dunia ni untuk orang terus tengok dan ikut apa yang kita buat kan. Saya juga berharap agar lebih ramai golongan muda ataupun siapa-siapa sahajalah, dia tidak mengira usia untuk kita melakukan kerja-kerja kemasyarakatan ini. Kerana kerja kemasyarakatan ini dia bukan sahaja memberi kebaikan kepada kita tetapi juga kepada orang-orang di sekeliling kita. Betul? Ya. Dan apalagi saranan Eddie untuk mereka yang mungkin mahu menceburi bidang sebagai influencer ini? Influencer maksudnya macam dalam bidang bantu orang susah ni. Bantu misi-misi bantuan ni. Bagi Eddie macam sekarang ni zaman media sosial kan. So media sosial ni kalau kita buat kebaikan tu, kalau kita post niat supaya orang ikut kan. So jangan takutlah ada orang begitu Eddie saya ni takutlah mau macam bantu orang apa susah post. Pernah juga ada orang. Pernah juga Mel. Kadang dia orang message kan, Eddie saya ni takutlah mau buat macam contohlah dia mau bantu orang kan, tapi saya risau tau mau post di Facebook, Instagram semua. Kenapa? Sebab dia risau orang cakap dia menunjuk kan, risau orang marah, orang kecam kan. Jadi Eddie cakap, kenapa ya macam orang mau marah kah, kecam kah, tidak kisah pun sebenarnya. Yang penting kita tahu apa yang kita buat, kita tahu niat kita kan. Kita buat baik tu untuk bantu orang tu, untuk buat orang tu tersenyum kan. So macam mungkin siapa-siapa yang mau buat macam misi-misi bantuan ni, kalau boleh gunakan media sosial untuk macam bagi sebar lebih banyak kebaikan untuk orang lain kan. So sekarang zaman media sosial kan, semua orang pun main media sosial kan, Facebook, Instagram, TikTok apa semua kan. Demikianlah puan-puan dan tuan-tuan. Sebenarnya media sosial dia kebangkitan media sosial ini menjadi satu medium untuk kita melaksanakan kebaikan. Begitu juga seperti saudara Adrian ataupun lebih mesra dengan Eddie telah melaksanakan misi kemanusiaan ini melalui medium Facebook, Instagram dan juga TikTok untuk menyebarkan kebaikan-kebaikan. Dan jadi kepada tuan-tuan dan tuan-tuan di luar sana, sekiranya ingin menjadi seperti Eddie melaksanakan misi bantuan ini, jangan teragak-agak. Jika anda memiliki hati dan jiwa untuk melaksanakan misi ini, teruskan kerana ia adalah satu tugasan dan satu tanggungjawab yang digalas sebenarnya oleh kita sendiri. Eddie, dan akhir kata, apa lagi yang Eddie boleh kongsikan dengan peminat-peminat Eddie di luar sana? Mungkin mereka masih mahu sesuatu daripada Eddie lah untuk hari ini, yang Eddie boleh kongsikan hasil daripada kita punya segmen pada hari ini. Apa yang Eddie boleh macam kongsikan lah kan. Teruskan buat kebaikan, jangan pernah berhenti buat kebaikan. Sebab bila macam kita beri orang kebaikan, kita pun akan dapat kebaikan juga kan. Sebab itulah, jangan pernah berhenti lah buat kebaikan. Sebab kita hidup di dunia ni untuk kumpul kita punya pahala, kita punya amalan kan. Sebab sebenarnya yang kekal tu akhirat lah. Dunia ni tempat untuk kita kumpul kita punya pahala, bantu orang susah kan. So itulah
Itu saya lah Edi mungkin kira macam apa yang Edi boleh kongsi kan. Edi pun bukannya orang cakap hebat sangat pun, tapi cuma Edi niat buat semua ni untuk ajak lebih ramai lagi orang buat benda ni. Jadi so lagi ramai lagi orang dapat kita bantu kan. Dan okey, baiklah Edi, dan bagi pihak Jabatan Penerangan Negeri Sabah juga, saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan merakamkan sekalung penghargaan buat Edi kerana sudi menerima jemputan daripada Jabatan Penerangan Negeri Sabah untuk hadir sebagai influencer at Japan pada hari ini. Dan ya tuan-tuan dan puan-puan, sekiranya anda juga dapat memberikan sumbangan kepada masyarakat khususnya di negeri kita ini, dan saya percaya anda juga mungkin akan menjadi influencer kami yang seterusnya. Dan ya Edi, jadi mungkin Edi ingin mengucapkan selamat tinggal kepada peminat-peminat Edi. Tapi selamat tinggal hanya di Influencer at Japan, bukan di media sosial yang lain ya, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, terima kasih semua yang tengok live hari ini kan. Terima kasih juga Jabatan Penerangan sebab jemput Edi untuk sesi live hari ini kan. Itulah. Terima kasih kerana terus setia bersama-sama kami. Jangan lupa like Facebook kami, Instagram dan juga Twitter di Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Dan sekian sahaja untuk segmen pada kali ini, sehingga kita bertemu lagi pada hari-hari yang akan datang. Terima kasih. Salam keluarga Malaysia.